Amalan baik pengendalian hadiah dalam perkhidmatan awam. Pegawai-pegawai dan kakitangan kerajaan serta keluarga mereka dibolehkan menerima hadiah daripada sahabat atau saudara sahaja, tetapi jika bukan dari sahabat atau saudara, mereka ditegah dari menerimanya. Adalah menjadi kesalahan bagi pegawai atau kakitangan kerajaan untuk menerima atau memperoleh sebarang benda yang berharga daripada sesiapa sahaja yang pegawai atau kakitangan kerajaan tersebut ketahui mempunyai urusan rasmi dengannya. Bagi pegawai atau kakitangan kerajaan yang tidak dapat menolak hadiah yang diberikan kepada mereka, maka mereka bolehlah menerima hadiah tersebut, tetapi hendaklah mengisytiharkannya kepada pihak berkuasa dengan seberapa segera yang boleh. Adalah menjadi kesalahan bagi sesiapa sahaja atau mana-mana ejen secara tidak jujur atau menerima hadiah yang suapan untuk dirinya atau orang lain sebagai dorongan atau imbalan bagi melakukan atau tidak melakukan sesuatu perbuatan berhubung dengan kepentingan awam atau urusan orang atasannya. Laporkan rasuah ke Biro Mencegah Rasuah. Bagi keterangan lebih lanjut, sila hubungi bahagian pencegahan Biro Mencegah Rasuah, bersatu ke arah negara bebas dari rasuah.